sakit buah pinggang ni, penyakit ni kita panggil pembunuh senyap. Di mana tidak ada tanda-tanda awal pada peringkat awal. Tapi bila buah pinggang tu tinggal 60% ke bawah, dah kerosakannya dah sudah timbul, baru ada tanda-tanda di mana kadang-kadang kaki dia start bengkak, ya, sebab air dah tidak boleh dikeluarkan melalui air kencing. Air kencing makin berkurangan. So, mula-mula dia bengkak mata dulu. Sebab bila mata, kita tidur, air tu kumpul kat keliling mata. Sebab itu kawasan tisu dia jenis yang lembut. Tetapi bila dia bila dah bangun tidur, dia jalan-jalan, sebab gravity, air tu akan turun ke kaki. Kaki. So kaki nampak sembab. Nombor dua, bila buah pinggang dah makin merosot, tanda dia cepat mual, sebab toksin dah start naik. So bila toksin dah makin tinggi, dia rasa susah nak tak lalu makan lah, mual, dan juga cepat penat, banyak tidur, dan kadang-kadang dia gatal dekat kulit, sebab toksin tu dah naik kepada kulit, jadi dia bergaru lah. So kalau pesakit yang tahap yang peringkat kelima, di mana perlu buat dialisis, kadang calabala badan dia sebab dia banyak menggaru lah.